Sejak uh, jam 8 pagi ini, sejumlah 719 mangsa banjir daripada 175 keluarga ditempatkan di tujuh pusat pemindahan sementara atau PPS. Uh, jadi seterusnya untuk mendapatkan maklumat yang paling terkini, kita bersama dengan uh, penolong kanan Pesuruh Jaya Bomba Nur Azam Hamis, pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Selangor. Assalamualaikum uh, Tuan Pesuruh Jaya, kanan. Assalamualaikum Tuan. Terima kasih kerana bersama kami. Tuan boleh dengar uh, saya? Hello? Kita akan cuba berhubung dengan uh, penolong kanan, pesuruh jaya bomba Encik Nur Azam Khamis. Assalamualaikum. Hello Tuan? Tuan? Baik menurut laporan yang kita terima menurut sekretariat jawatankuasa pengurusan bencana negeri angkatan pertahanan awam Malaysia Selangor PPS bagi daerah Kelang membabitkan Masjid Kampung Johan Setia yang menempatkan seramai 195 mangsa daripada 49 keluarga dan balai MPKK di Kampung Jalan Kebun Batu Tujuh yang menempatkan 58 mangsa daripada 15 keluarga. Seperti yang kita boleh lihat, kawasan ini adalah kawasan yang jarang sebenarnya dinaiki air. Namun sejak apa yang berlaku pada tahun lalu, keadaan banjir kilat yang berlaku di dua lokasi ini adalah suatu yang dijangka pada hujung tahun. Pun begitu, kita harapkan supaya akan menerima maklum balas daripada penolong Uh, Pesuruh Jaya Kanan, JBPM yang telah sedia untuk bersama dengan kita di studio. Sebentar lagi kita akan cuba untuk berhubung uh, dengan Tuan Pesuruh Jaya Kanan uh, untuk mendapatkan maklumat yang lebih lanjut. Namun mengikut apa yang kita boleh lihat di skrin, kebanyakan jalan menuju ke Shah Alam Al uh, dan juga kawasan-kawasan yang terbabit di Kelang telah pun mengalami keadaan yang di luar jangka. Di Hulu Langat pula 29 mangsa daripada tujuh keluarga juga ditempatkan di Sekolah Kebangsaan Ulu Semenyih. Dan selain daripada itu, dua PPS turut dibuka di Petaling iaitu di Dewan Camellia Putra Heights di mana 210 mangsa daripada 53 keluarga dan Masjid Putra Heights 227 mangsa daripada 51 keluarga ditempatkan. Kita akan cuba untuk terus berhubung dengan penolong pesuruh jaya kanan Jabatan Bomber dan Penyelamat bagi mendapatkan maklumat yang lebih lanjut. Kita kembali berbincang berkaitan dengan banjir kilat yang melanda kawasan-kawasan Sya'alam, Alam, Kelang, juga di beberapa kawasan di Hulu Langat dan Petaling. Kita bersama dengan penolong kanan pesuruh jaya bomber, Nur Azam Khamis, pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Selangor. Uh, terima kasih Tuan Penolong Pengarah Kanan, menolong kanan Pesuruhjaya Bomba. Terima kasih kerana sudah bersama kami, Tuan. Assalamualaikum. Tuan, boleh dengar kami? Tuan. Baik, sedikit imbasan tentang apa yang kita sudah sedia maklum. Saya ulang, 719 mangsa banjir daripada 125 keluarga ditempatkan di tujuh pusat pemindahan sementara sehingga jam 8 pagi ini. Uh, dan menurut Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Angkatan Pertahanan Awam Malaysia PPS bagi daerah Kelang membabitkan Masjid Kampung Johan Setia menempatkan 155 mangsa daripada 49 keluarga dan Balai MPKK Kampung Jalan Kebun Batu Tujuh yang menempatkan 58 mangsa daripada 15 buah keluarga. Hmm. Jadi kita ah. ingin mendapatkan perkembangan terkini semenjak situasi banjir ini bersama dengan Tuan Norazam Khamis hmm? selaku pengarah JBPM Selangor. Assalamualaikum Tuan Norazam, adakah masih di talian? Okey, tak apa. Sementara kita menunggu uh -huh. panggilan tersebut, um, kenyataan balas daripada pengarah JBPM Selangor untuk anda semua ini kemas kini terkini setakat jam 9 pagi untuk pengetahuan anda semua. Lapan buah sungai mencatatkan paras air melebihi paras bahaya, uh -huh. iaitu Sungai Langat di Bukit Canggang dan Sungai Binjai di Pekan Meru, Kelang menunjukkan tren paras air yang terus menaik. Hujan dah mula berhenti tapi uh, anda diingatkan untuk sentiasa berhati-hati kerana uh, paras air sungai yang tinggi ini akan menyebabkan banjir sekiranya air melimpah daripada kawasan sungai tersebut. Ya, Sebenarnya bukan saja Kelang dan Alam seperti yang kita sebutkan tadi, Hulu Langat, Petaling hmm. juga mempunyai kawasan-kawasan PPS yang menempatkan mangsa. Kita akan terus bawakan perkembangan dari masa ke masa di saluran Berita RTM.